saya punya SL saya ni. Punya ni tak ada dia keluar dia punya cikgu saya punya SL ni dia tak keluar dia punya dia tak macam cikgu kan dia keluar ikonnya ada tulis di benda di benda ni kan macam saya tak ada pergi atas tu dekat file kalau yang lain tak ada ah okey dah klik custom apa itu option bawah tu dah ya tengok customize ribbon. Customize ribbon. Ya. Ya saya. Ha jumpa tak? Okey, jumpa. Ha tak jadi. Okey. Ha tak payah beli laptop baru. Nanti bayar pada saya je 1000. Ha dah jumpa dah. Masih ibu. Dia kena ada tu guru belajar ni. Dia kena keluarkan ikon dia dulu eh. Cari sendiri 2 hari tak jumpa. Button tu nak bagi hidup, klik kanan. Cikgu Zam eh, klik kanan. Ya. Option, ah, klik dulu option, nanti ada lagi option lagi. Cari customize. Customize ribbon. Ada tak? Kalau tak ada, customize. Ah. Ah, kalau tak ada kena beli laptop baru. Okey, tengok sebelah kanan tu jumpa, ada tak developer? Ada ada. Developer ada tak? Lepas tu? Lepas tu? Ada tick eh. Ah, tick okay. Ah, lepas tick tengok atas tu ada ke tak ada? Ada ada tick eh. Okey. Ah, tengok atas tu ada ke tak? Okey. Ah, okey. Kalau tak ada lepas panggil sikit sebut. Hadir. Lepas hadir. Tu okey. Dia terus akan ada. Okey. Aswani tak jumpa lagi. Aduh, cari kat mana? File, option, customize ribbon dan ada petak-petak yang kiri, petak kanan. Di petak kanan tu ada tulisan developer. Okey, dah siap developer. Dia ada kat atas tu. Klik developer dan klik insert. Pasangkan. Pasangkan benda tu. Nah, bila dah pasang kat sini, klik kanan, ada format control. Salah klik, tak keluar format control, tak keluar tulisan tu. Nih, klik kanan, format control. Di format control ni dia tanya sini, current value berapa? 2. Minimum berapa? Ini tak wajib ni, buat sunat lah. Nah, ini pun kita buat hari ni 20, maksimum. Yang penting ini, selling ini. Mana link yang itu? Tapi link yang kita nak pasang tu mesti ada nombor dah. Mesti dah ada nombor. Okey, siap eh. Dah masuk ketegangan. Yalah, pakai Excel lama memang tak ada. Ni jenis orang setia pada yang lama ni. Beralihlah. RM50 je. Beli dengan ididik. Jangan pakai lagi lama-lama. Sayang yang lama-lama. Okey, Tania dah jadi. Siapa dah jadi boleh tepuk tangan tu diri sendiri. Lepas ni tulislah dalam selling dia. Ha? Selling dia klik. Selling dia. Selling dia nilai I2. Selling dia berapa? I2. Tapi jangan pula cikgu tulis nombor ni DJ. Memang tak jadi. I2. Herman dah masuk belum Herman? Dalam grup kita ni. Di IDD hari ni sudah ada 29,000. Saya join hari tu 14,000. 14, 13, 14,000. Sebab PKP inilah jadi gini. Mendadak-dadak bertambah. Ya cikgu food, apa yang tak ada? Itu ya, apa developer ya? Memang tak boleh. Kalau tak ada developer, tak payah memaksalah pakai gini je lah. Cikgu pakai menu je, tekan. Ubah dengan jari je. 3, 5, 9, nah, pakai menu je. Nanti pinjam dengan kawan-kawan lah butang ni. Siapa nak bagi pinjam.
buat dua duplikat, bagi ke cikgu Fu satu. Ha ni. Nak hantar ke mana ni? Pakai saya punya ni lah, butang saya punya ni. Pinjam dulu, nanti petang nanti hantar balik. Okay, masa ada panjang lagi, 2 minit lagi. Siapa dah selesai yang ini eh, yang ini. Kalau tak selesai yang ini, ni, nombor. Nombor ni wajib ni. Ini sunat je. Yang bawah ni. Gambar mesti ada. Jangan pula nanti gambar tak ada. Ibu bapa ikut saya, tak keluar pun gambar. Lepukkan nanti. Gambar pun tak ada. Kita belajar yang ni dulu eh. Untuk buat VLOOKUP satu halaman yang sama. Kalau kalau nak hebat lagi, kita buat nanti halaman yang berbeza. Itu agak susah sikit lah. Sikit je tapi boleh. Okay, kalau dah tick, ada lah tu. Kalau tak ada, panggil dia. Hadir. Hadir. Encik Yunus, ada ke belum button tu? Itu ni mesti pakai Excel lama ni. Button ni kalau dah ada, klik kanan. Kalau keluar macam saya ni, terus je. Kebanyakan yang 2013 kot, kita klik kanan, kita keluar gini. Tak ada format control. Cari-cari, belek-belek, selak kain, selak langsir, tak jumpa juga. Tak payahlah. Biarkanlah. Nanti tidur malam, nanti letak tangan atas dahi. Kat mana aku nak cari besok butang ni eh? Kat mana nak cari? Tanya bini tu. Pak! Pak, butang abang mana pak? Butang, butang. I, I. I dua, bukan P. Nak tengok format control tu. Klik kanan. Thank you. Format control. Yang ini je ni. Kita gerak, kita klik di cell link ni dulu ni. Kemudian pindah ke mouse ke sini. Ini kosong ni kan? Klik dulu di petak cell link ni. Mungkin saya tak bagi tahu tadi. Klik dulu. Kemudian pindah ke mouse. Letak di sini. Debum. Lepas tu klik OK. Digital Classroom pun ada 52,000 ahli sekarang ni, ramai. Dan sudah masuk apa skema-skema. Mula hantar mesej nak buat kerjasama, katanya dari luar negara lah. Kita pula dia pilih nak buat kerjasama dengan negara Malaysia. Nampak sangat skema. Don't waste my time, hantar mesej ke dia, balas dia respon. Jangan membazir saya punya masa. Masya. Ya. Anak mana tu? Anak mana tak payah. Payah. Ayah, kena fungsi. Okey, Tania. Herman dah masuk. Bila lagi nak buat video baru kan? Ramai orang like hari tu. Diam-diam ramai peminat rupanya.
Okey, Cikgu Ahmad Rizal macam mana, dah siap belum? Ahmad Rizal Isa, dah siap belum? Putus-putus ya? Lain putus-putus lah tuan. Dia biasa dekat. Kau masuk. Seling tu apa? Cikgu, seling cikgu. Itu adalah seling petak tu apa? Ini, petak nombor ni. Saya buat di I2. Cikgu kena ikut saya jugalah. Kalau nak tiru saya. Kalau cikgu buat di hash, nanti di seling tu kena buat hash 2. Okay. Dah ya? Dia punya apa? Okay. Formula. Dia formula untuk dia mana punya ini? Apa, formula. Yeah, dia tak ada formula sebenarnya. Kita gini. Ini kosong ini. Yeah. Seling ini. Klikkan mouse di seling ini dan gerakkan ke petak number. Klik petak number dan klik OK. Itu je. Dah siap. Okay, terima kasih. Okay, terima kasih. Lepas tu cubalah main-mainkan ini dia punya button ini. Kalau dah berubah itu, jadilah tu. Nanti masuklah dalam Facebook juga hari ni. Eh, nak tahu kan, nak cerita sikit tau. Semua hidup aku hari ni bawa aku jumpa button spin dalam Excel tau. Kau ada, kau tahu. Ceritalah pengalaman-pengalaman yang pelik-pelik di musim PKP ni. Bila kita share di Facebook, nanti ada kawan-kawan kita yang duduk dalam tempurung tu, dia tengok, eh kau belajar kat mana? Jadi itu saham pula bagi saya nanti. Belajar dengan Cikgu Syam. Oh, kat mana? Dekat sini lah. Kau tak pernah masuk ke? Tak pernah. Ramai manusia kita kan. Dia buat cara dia je. Tak ada nak upgrade diri langsung bulan puasa ni. Bulan puasa ni kan, kita tak masak nasi tengah hari ni kan. Ada masa ni boleh belajar. Okey. Asmahani jadi Tania. Cikgu Cuan tak nampak skrin. Klik kat mana tu tak nampak skrin. Saya guna dua skrin sekarang ni. Nampak. Mungkin tertutup dengan gambar apa-apa gambar. Buka tiga skrin, kipas buka nombor satu pasal aircon lagi biar sejuk. Lepas ni cikgu beli buku tu lah Kalau tak ingat, belum ada buku-buku Excel tu. Okey, kalau sudah, langkah seterusnya adalah gambar yang pertama ni. Gambar yang pertama kecilkan. Kecilkan dulu sementara. Gambar pertama sahaja dikecilkan. Ada lagi orang tengah cari button, spin button. Terima kasih Cikgu Adibah, tolong buat nota. Okey, sekarang kita nak copy petak. Nak letak di sini. Nak letak di sini. Saya nak copy petak, bukan gambar. Bukan gambar rambutan. Saya nak copy petak yang ini. Jadi, sekarang pegang mouse. Kecil dulu gambar. Dah kecil belum? Bila dah kecil gambar, klik pada petak. Okey, macam tu. Klik pada petaknya ya. Jangan klik pada buah rambutan itu. Kalau keluar macam ini, itu maknanya kita klik pada buah rambutannya. Klik pada petaknya. Bila dah klik pada petaknya, pergi dekat copy atas ni. Bawah pada home ni ada copy. Copy. Dan letak di J ni. Letak je. Jangan-jangan paste lagi. Letak je. Copy petak.
Kopi petak E2. Move to J2. Ini arahan dia. Copy petaknya. Oh, cikgu copy buahnya memang gagal. Klik pada petak ini. Copy. Ctrl C. Letak di J2. Letak dulu. Kemudian pergi ke paste atas ni. Jangan tekan paste itu. Tekan anak panah kecil itu. Turun bawah. Pergi ke kanan. Ada link picture. Ada ke tidak? Link picture. Nampak di petak J2 keluar buah rambutan. Ah, betul lah tu. Kalau anda menggunakan Excel yang lama, saya rasa lain sikit. Paste. Link picture. Copy petak E2. Pindahkan ke J2. Paste. Link picture. Bukan paste biasa tu, paste satu dua. Ada banyak eh. Kita copy ni, letak di sini. Dia ada paste biasa, ada paste formula, ada paste formula dan number, ada keep source, ada no border, ada keep source column with W to transpose, ada value, ada value and number, ada value and source format, ada format tin, ada paste link, ada picture U, ada link picture. Kita tak nak yang lain-lain, kita nak yang itu je. Link picture. Okay. Jadi eh, tahniah Cikgu Asmani. Satu orang dah jadi. Yang lain-lain belum lagi. Tiga orang dah jadi. Empat orang. Nanti yang tertinggal ni tengok balik video saya eh, di www.norisham. Bukan www.norisham. www.youtube.com/syamtvmedia. Okey, tanda jadi. Okey, cikgu. Tanda jadi, kita buat ni. Cuba gerakkan rambutan ini. Apakah dia ikut bergerak di petak J2? Kalau dia tak ikut bergerak, itu salah. Nah, kat sini dah, siapa yang baru masuk tu memang agak ketinggalan dah ni. Macam naik kapal terbang tiba-tiba sampai di Dubai. Ni kat mana ni? Kat mana ni? Sesak dia. Tiba-tiba dah turun di Dubai dah. Orang dalam perjalanan tadi tengok kiri kanan, tengok India, tengok Bangalore, tengok Goa. Macam mana suasana di bawah tengok cermin. Dia tidur. Tidur dalam kapal terbang sampai-sampai kat Dubai dah. Eh, kat mana ni? Kat mana ni? Kat mana ni? Jadi tak? Gerakkan buah rambutan ini. Seandainya di petak J pun ikut sama di petak I, itu berarti sudah benar itu. Tapi kalau kita gerakkan ini, dia tak bergerak, itu salah. Okey, Tania. Dah bergerak. Cikgu Nur Naimah. Okey, Cikgu Bibi. Kita guna ni eh, paste link ke picture. Jangan paste yang lain-lain. Arahan ketiga, cuba gerakkan image di E2. Seandainya image di E2 itu bergerak dan di J2 ikut bergerak, itu sudah benar ke? Cikgu sudah berada di landasan yang betul tu.
Ihdinas siratal mustaqim. Kalau tak bergerak tu gambar tu. Okey, sekarang saya hilangkan gambar rambutan dari peta. Dia pun tak ada. Itu sudah betul itu. Sini dulu eh. Selesai sini dulu. Yang ini tak jadi, cikgu jangan harap lepas ni jadilah, lepas ni jadi. Jangan harap jadi lepas ni. Kalau yang ini tak selesai. Okey. Baik. Bisa? Ya. Yeah. Saya terlepas tadi yang buttonnya control tu, saya nak kecilkan dia macam mana, dah cuba tu macam tak dapat. Klik kanan. Nak kecilkan dia biar masuk dalam otak. Ah, main kalah ni. Besar kecil ni. Nak besar gedabak, besar lori. Besar kita kancil. Mudah je. Ya berarti ada tu guru dalam dunia ni. Okey. Terima kasih. Cari sifu, cari master, cari ulama, cari pembimbing. Semua akan jadi gampang. Kalau tidak ada, kita terkapai-kapai di lautan sendirian. Oke, step seterusnya adalah, kita dah copy ya. Step seterusnya adalah, kita mesti ada number, mesti ada buah rambutan ini yang dah siap kita copy ini. Oke, sekarang klik pada rambutan yang dah copy ini. Kalau rambutan lah, kalau cikgu letak buah apa. Banana tu, terserah banana lah. Atas ni ada formula. Di atas tu ada formula. Okay, klik formula. Dan turun sikit bawah, pergi sikit kanan ada name manager. Name manager. Bawah formula. Ada name manager. Jumpa eh. Penat kalau nak ulang lagi sekali ni. Puasa ni. Kita buat slow-slow eh. Slow-slow. Terima kasih juga Diba dah buat nota. Tapi lepas ni hilang nota ni, kena salin. Cikgu paste lah kat mana-mana nanti. Biar jadi rujukan orang ramai nanti. Dapat pahala. Refraction nak balik. Apa dia tu refraction? Mana tu? Klik pada rambutan di petak J2. Klik image lah ni. Maksud saya klik image ni. Pergi ke formula. Pergi ke name manager. Klik pada gambar. Pergi pada formula. Klik pada name manager. Okey, untuk saudara Abang Yunus kita. Ini nombor satu. Sini nombor 2, sini nombor 3, sini nombor 4, sini nombor 5. Okey, tengok eh langkah-langkah yang setelah saya berikan ini. Nombor 1, klik pada bingkai buah ni. Nombor 2, klik pada formula. Nombor 3, pergi pada name manager. Formula nombor 2. Nombor 3, name manager. Nombor 4, klik new. Nombor 4, klik new. Klik new nombor 4. Bila klik new, namakan gambar ini, rumus gambar ini. Saya buat gambar 3. Sebab saya dah ada gambar 1 tadi eh. Di name, dalam new name tu gambar 3. Buat satu nama yang lain dari yang dah ada tadi tu. Macam mana nak tahu gambar yang nama dah ada? Macam ni. Data table 1, table 2 ni dah ada nama dah. Tak boleh pakai nama ni.
Kita buat new. Saya buat gambar 3. Rapat semua, tulisannya rapat. Pada skop, abaikan. Pada komen, abaikan. Pada refer to ini, cikgu delete semua. Tinggal sama dengan je. Delete semua, sama dengan. Type index kurungan. Index kurungan. I-N-D-E-X kurungan. Nombor 1, klik petak buah. Nombor 2, klik formula. Nombor 3, klik name manager. Nombor 4, klik new. Nombor 5, masukkan nama. Masukkan nama. Gambar 3. Pada 2 petak itu abaikan, dan pada refer to type sama dengan index. Index dan. Dah siap belum? Kalau tak buat rumus ni, dia tak keluar nanti buah-buah lain nanti ni. Okey, Tania, Cik Yunus, Naimah. 2 orang baru siap. Lagi. Yusra dah. Kak Bibi mana? Start kat mana? Kak developer. Developer start. Developer tu untuk ini hadirkan butang. Tak payah pakai butang. Pakai menu aja dulu. Nombor tu tukar dengan tangan dia. Nombor 1, nombor 2. Okay. Sekarang ini sama dengan. Cikgu, dekat yang report tu tulis I-N-D-E-K-S. Index. I-N-D-E-X. Index. I-N-D-E-X. Nak zoom besar tak boleh. Okay, terima kasih. I-N-D-E-X kurungan. Sebelum okay, tu sama dengan. Jangan space bar apa-apa. Rapat semua eh. Kurungan, index. Index dulu. Index dulu baru kurungan. Kurungan, index. Tutup kurungan. Sama dengan. Buka kurungan. Sama. Mula-mula sama dengan. Tutup kurungan. Okay. Lepas tu index. Okay. Lepas tu kurungan buka. Okay. Ha, macam tu. Asmah ni tulis tu. Tapi rapat tau. Asmah ni bukan lepas sama dengan tak boleh index tu jauh. Jangan ada space bar. Tak jadi punya. Siapa buat tak jadi saya denda lepas ni. Okay. Dan mouse ni gerakkan letak di petak yang pertama. Petak buah pertama. Tarik ke petak buah yang terakhir. Cikgu Syah besarkanlah. Sekejap. Macam mana nak besarkan ni? Cikgu Syah besarkanlah. Barang apa semua bagi dah jadi. Tadi paparannya besar, ni dah jadi kecil. Ah, tu nampak. Nampak? Sama dengan indeks kurungan. Ah, sebab saya punya halaman saya tak letak nama, jadi sheet 3 lah. Dia tak jadi nama gambar. Mungkin cikgu punya sheet 2, sheet 1. Lepas tu E2 tu adalah petak bermulanya gambar. Titik 2. E12 tu adalah petak terakhir. Tarik sampai bawah. Ya, yeah, betul cikgu Aswal ni. Letak di petak gambar pertama, makanya kita kena kecilkan gambar yang pertama. Kalau tidak, kita letak di atas gambar. Letak di petak, bukan di gambar. Di petak, tarik sampai ke petak gambar yang paling bawah sekali. Okay. Ha, itulah makanya. Kena kecilkan gambar yang tu. Dah tarik eh. Bila dah tarik, sampai habis, koma.
koma eh. Dekat sini ni. Keluar-keluar petak pula. Jangan ada petak. Kat sini ni. Koma. Hai. Warna pun putih. Koma. Warna merah lah. Boleh nampak. Eh. Koma. Tapi kocik kita besarkan dia. Saiznya apa tadi. Lepas koma. Mesh. M-A-T-C-H. Kurungan. Mesh. Kurungan. Kemudian selepas kurungan tu masukkan petak number pengubah. M-A-T-C-H. Kurungan. Naik ke atas. Tik pada petak pengubah ini. Bila dah tik pada petak ini, koma lagi. Koma lagi selepas tik pada petak tu eh. Kemudian sekali lagi untuk kali terakhir. Ha, tutup tutup mic tu ya. Mouse ni gerakkan letak di petak number pula. Dan tarik ke bawah. Sama banyak dengan tadi. Tarik ke bawah sama banyak. Koma. Cikgu Sabturiana tutup mic ya. Mic-nya tutup dulu. Okay, koma. Kemudian masukkan angka kosong. Kosong. Dan tutup kurungan dua kali. Satu kali, dua kali. Kenapa dua? Ya tadi kita buka dua, tutup pun dua lah. Ini hukum Excel. Tapi hukum Islam tak sama ya. Kalau kentuk sekali, ambil wuduk sekali. Ketuk dua kali pun wuduk sekali juga. Jangan pergi ambil wuduk dua kali. Okay, dah tutup ya. Ada belakang ni. Apa tadi? J2. Kemudian select. Select petak angka koma kosong tutup kurungan dua kali. Ada bayang-bayang ni. Bagaimana supaya tak ada bayang-bayang? Nah, ini dia punya rumus dia ni, sambungan dia ni. Kat sini yang nampak jelas kan? Selepas 12 ni, koma, mesh, kurungan petak J2 ni. Kemudian select seluruh petak angka dari A1 sampai terakhir. Koma, lagi sekali, angka kosong dan tutup kurungan dua kali. And then click OK. Klik OK. Bila dah klik OK, kita tengok di rumus ini ada tanda kurungan, titik, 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 kurungan. Katanya, katanya kalau jadi gitu dah betul lah tu. Jadi kita. Ustaz, gambar tak nampak lah. Gambar kat belakang. Tak ada masalah. Ustaz, gambar tak nampak lah. Ke gambar mana tak nampak? Okey, sekarang klik close. Okey. Sekarang ni kita cuba ubah nombor ni. Tak berubah lagi rupanya ya. Ada lagi kerja-kerja yang belum selesai.
Okey, sekarang ini bila dah siap buat rumus tadi, klik pada peta gambar di J2 ni. Okey, dah belum? Nanti siap dulu Cikgu Adibah eh, yang dah buat ni. Cikgu Adibah tinggal kat mana? Bas jalan tadi turun ni. Itulah turun beli lama sangat dekat pasar tadi, bas dah bertolak dah. Itu pergi rombongan Yogyakarta. Orang dah naik bas semua, dia duduk beli. Datang pula yang makcik yang jual barang tu duduk panggil, "Dating, Dating," terpesona dengan nama Dating Dating. Habis duit dalam poket beli tu beli ni. Okey, rumus tadi begini dia. Sama dengan indeks kurungan select kolom gambar koma mesh kurungan J2 koma select petak number koma kosong dua kali penutup. Ha, ini dia punya alahai. Kena ke depan sikit. Baru jadi. Sekarang saya mempertontonkan dia punya rahsia dia. Sama dengan indeks, select semua kolom gambar. Bukan select gambar ni, kolom dia tu, petak dia tu. Kemudian mesh, kemudian kurungan, ada J2 itu petak pengubah. Bukan J2, sorry, I2. Tadi kita buat direct I2. I2 ni petak nombor ni. Kalau tak ada ni memang tak jadi. Kemudian koma, koma dulu baru select seluruh petak number. Koma, zero, tutup dua kali. Okey, mana Marina mana? Marina dah siap belum? Kain mana kain? Cikgu Syam, petak nombor tu yang nombor 2 ke yang tepi tu semua? Cikgu Syam, petak nombor tu yang nombor 2 ke yang tepi tu semua? Yang ini, yang sebelah mesh ni adalah yang ini. Kemudian lepas koma tu petak nombor yang ini, yang kiri ni, lepas yang C. Okey. Yang satu sampai bawah tu tarik. Okey. Tu. Abang Yunus, macam mana Yunus? Dekat formula lagi. Okey, sekarang klik pada buah rambutan ini, yang ini eh. Perasan atau tidak, di atas tu dia ada keluar. Sama dengan E2, sama dengan dollar E dollar 2. Kan? Sama dengan gini. Sama dengan dollar E, saya punyalah dollar 2. Cikgu-cikgu punya macam mana dia punya atas tu? Ni. Kat atas tu. Bila kita klik. Ini. Tak boleh pula eh. Sini je lah. Bila kita klik rambutan ini, dia keluar tu. E2 atas tu kan. Okay, sama. Kemudian delete dia punya dollar semua tu, tinggal sama dengan, tinggal sama dengan saja. Delete slow-slow. Kalau terdelete sama dengan tu, pasang balik dan tulis gambar 3 yang kita buat formula tadi tu. Kadang-kadang tak jadi juga saya buat ni. Tulis gambar 3, sama tulis ejaan dia tu. Baca bismillahirrahmanirrahim. Enter. Yeay, jadi durian dah. Jadi durian. Siapa jadi? Okay, dah boleh main dah ni.
Okey, angkat tangan dah jadi. Siapa jadi? 156 orang ni. Tahniah Nur Naimah. Cikgu Isyam. Kalau formula yang tadi Cikgu Isyam. Cikgu Isyam. Kalau formula yang tadi tu ada salah nak ukurkan balik, tekan di mana? Formula name manager. Klik sini. Klik balik ke? Ha, betulkan kat sini lah. Ni, delete balik. Okay. Delete, undo balik. Kalau tak jadi juga, buat baru. Oh, okey. Saya cuba. Tak jadi, Mak Yunus. Tahniah, okay. Tak jadi. Okey. Anda perlu sambung level seterusnya, belajar lagi. Eh, tak boleh minum air ni. Sofian, tahniah. Jadi, hebat. Cheng, jadi. Cikgu kau mati. Masuk grup semula bersama dengan Yunus. Grup-grup orang Linus. Ulang balik. Liu, Mei Wong, jadi tahniah. Shanti, daftar balik. Kursus semula. Berbayar RM1 seorang. Join grup Linus. Kita buat lebih slow lagi. Okay, sekarang cuba mainkan ini. Ha, kalau dah berubah tu, ha, jadilah tu. Ha, dah boleh ambil cici dah tu. Okey, tanya. Kak Zakiah ni berapa umur ni? Jadi dia buat. Ain, Kak Ain, Kak Ain, mana Kak Ain? Kalau Kak Ain jadi, orang lain tak jadi, malu ke? Kak Ain nak pencet tak? Tak jadi, tengok semula lah si Ain. Kak Ain tak jadi, okey. Menutup kemaluan orang lain. Tengok semula lah si Ain. Tak jadi. Kau jadi. Boleh cover Yunus lah. Aku dah cuba banyak kali. Kau jadi. Masih baik Kak Ain tak jadi kan Pak Yunus? Ada geng. Ada geng. Select petak number tu yang mana? Yang select tu ya, yang tu lah, yang kiri sekali tu. Yang kiri sekali ni. Marina mana Marina? Wakil tingkatan 6. Jadi ke tidak? Siapa nak buat tutorial? Saya nak diam dulu, berehat dulu. Siapa nak present? Tekan present, buat tutorial balik, ulang balik. Tak jadi juga, Suzy. Cikgu Syam, kalau jadi yang mana? Kalau jadi ni lah, berubah buah-buah ni. Cikgu Syam, kalau jadi yang mana? Ah, itu dah kemenjadian dah tu. Cikgu Syam, yang ni kolom gambar ni. Cikgu Syam, yang index select kolom gambar formula ni tadi. Nak buat kat mana? Oh, nak tulis kat mana sebenarnya? Name manager tu. Ah, ni. Oh, yang masuk formula name manager ni. Name manager tu. Okey. Ah, kau tinggal sini tidur tadi. Ni kat sini. Okey. Cuma bila saya buat yang tukar dolar. Tapi saya dah dapat tadi. Cuma bila saya buat yang tukar dolar kat atas tu. Dia kata invalid reference. Ha. Ejaan tadi gambar 3 kan? Sama dengan gambar 3. Ejaan tadi gambar 3 kan? Sekarang tuan, saya keluar daripada ni. Gambar 3. Tuan tolong present sekarang. Kita tengok tuan baik. Alamak. Okey, biar semua satu dunia memerhatikan. Alamak. Okey, masuk. Saya present now ya. Saya present now ya. Ambillah saya. Okey. Nombor tu kenapa kosong? Okey. Tak jadi. Pula dah nombor tu. Tak jadi. Okay. Nombor berapa? Nombor 2. Dua. Okey, nak nombor berapa? 2. Kenapa jalan? Setting berapa tadi tu? Cuba klik kanan. Kenapa ni? Kenapa jalan mana? Format control. Klik kanan. Current value 1, minimum. Okey, betul dah tu masalah internet kot. Page. Itu tu 10 tu. 10 ni. Nak buat satu je. Buat satu je. 10 ni. Okey, klik okey.
Buat satu je. Okey, cuba. Ha, kan? Ha, okay. Dia macam laju. Oh, sebab RAM ni banyak sangat tu komputer ni. Dia macam laju. Xiaomi punya komputer. Dia macam telah kedua angka. Ya, dia terlompat-lompat. Okay. Dia macam telah kedua angka. Kecilkan gambar rambutan. Yang ni? Tak, tak. Gambar di, ha, tu. Kecilkan. Yang ni? Yang ni? 1/4 dia, okay. Cuba gerak-gerakkan rambutan tu. Tak lari kan? Di petak jin tak bergerak kan? Haa, tadi jadi. Haa, salah. Delete gambar di jin. Haa, tadi jadi. Oh. Okey, sekarang copy. E2. Petaknya, oh. Petaknya. Okey. Copy, dah letak. Letak di J2. Okey. Kemudian copy. Paste picture link. Yang lain tengok kan, kita tak nak buat dah untuk orang lain. Oh, belum copy lagi lah. Okay, letak situ. Paste link ke picture. Turun okay. Bawah. Okay. Okay, test. Gerakkan rambutan di petak okay. E. Okay, jadi. Okay. Okay, sekarang klik pada rambutan DJ. Rambutan DJ. Okay. Klik formula. Formula. Gambutan DJ. Name manager. Formula. New. Gambar 4. Name manager. Gambar 4. New. Oh, tadi. Gambar 3. Gambar 4 ada dah tadi. 3 dah ada dah tadi. Kita gambar 4 tak boleh bertembung nama. Gambar 3. Buka dah. Okay, delete. Index. Kurungan. Okay. Okay, lepas tu apa dia? Index. Alah, lupa. Lupa ke tak ingat? Campur kan? Lupa. Select petak E. Select. Bukan tulis select. Gerakkan mouse tu pergi ke petak tu. Petak. Kurungan dulu, kurungan dulu. Ha. Sini. Kurungan ada ke tak? Sini. Kurungan. Macam salah tu. Ada tanda tambah pula tu. Ulang balik. Kurungan. Oh ni. Pilih. Kurungan. Okey, gerakkan mouse. Pergi ke petak pertama. Tarik ke bawah. Tarik. Koma. Mesh. Kurungan. Kurungan buka. Buka. Jangan tutup. Okay, naik atas. Gerakkan mouse ke atas. Tick pada nombor 7 tu. Koma. Pergi mouse ke nombor 1 di C tu. Nombor 1 sini. Okay. Tarik ke bawah. Nombor 1 sini. Koma. Koma. Zero. Zero. Tutup kurungan 2 kali. Koma. Okey. Tekan okey. Zero. Okey. Okey. Tekan close. Okey. Naik atas. Naik. Close. Tekan. Tu. Okey. E2 tu tukar. Jadi gambar 4. E2. Atas, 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 atas. Klik dulu di, klik dulu di rambutan J. Klik petak ke klik buah dia? Ni, DJ, DJ, petak J tu. Klik buah, klik buahnya. Klik buah dia? Okey, atas nampak tak ada dollar E, dollar 2 tu? Okey. Ha, delete. Ha, type gambar 4. Okey. Enter. Ha, jadi. Alhamdulillah. Ha, tak macam bismillah pun jadi. Tukar nombor 7 jadi 6. Alhamdulillah. Jadi 6. Dia itu ada melompat. Itu yang tangkaplah pegang dia. Dia lari. Itu ada melompat. Itu mana? Yang nak pergi beli air dia bulan Ramadan ni. Ya Rabbi, mari. Okey, seorang lagi. Siapa nak buat praktikum? Ya Rabbi, mari. Okey. Siapa lagi masih Linus? Nak lepas tahap Linus ni. Okay. Anyone has
Mana kawan saya ni? Marina mana Marina? Dah jadi belum? Cikgu Bibi jadi eh? Cikgu Nolela sedap duduk dalam aircon dia. Sorang-sorang belajar ni. Mana Kak Cuang? Kak Cikgu Cuang Soilek? Siolam. Jadi ke belum? Formula tak keluar. Okay, Kak Syamsiah cuba present sekarang. Nak tengok macam mana. Apa yang dibuat tu. Klik present. Next. Present. Lepas ni Cikgu Elmi. Elmi Rosiana pula. Beratur. Cikgu Azian, mana Cikgu Azian? Masih ada dalam talian? Azian Hani? Aswani, klik present. Buat laptop. Gambar masuk di Telegram. Macam mana pula eh. Siapa nak present cepat? Seorang lagi. Kita belum pergi ke itu eh. Cara nak merge antara data data murid dengan gambar. Ini ini baru gambar saja kan. Nak pergi jauh lagi, nanti kan ada yang masih stuck kat sini, mengajar seseorang saya ni. Baik-baik, saya nak tengok. Cuba tulis saya, yang dah jadi berapa orang, tulis saya. Nak kira, ada 158 orang, 2 orang dah keluar, out dah, dah pening kepala dah tu. Okay, 1 orang jadi 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Tak jadi, sorak tolak balik. 15. 16, 17, 18. Hmm. 20. Puvanis tak jadi. Daftar balik eh. Daftar balik. Kita masuk grup kedua. Nama dia Abang Kakak Linus, nama grup tu. Okay. Ini dia punya kunci dia. Lau Yok Ling tak jadi. Aduh, stres betul tak jadi. Kalau tak jadi, stres. Kat mana Sabtu Riana? Jam kat mana tadi? Okay, last eh. Saya ulang balik eh. Saya ulang balik. Cikgu nak buat ke nak tengok saja? Ke nak rakam dengan telefon? Okey, saya rasa cikgu tak payah buat. Ambil telefon. Ada telefon satu lagi. Rakam video apa yang saya buat ni. Okey, bagus cikgu Wong. Dari awal tak cukup masa lah dari awal. Ni. Ni katakanlah dah siap semua ni. Eh, dah siap dah. Ni dah siap. Saya buat di petak lain lah. Di sheet baru. Paste. Kita namakan sheet ini gambar. Nah, di sini ada sedikit
lari-lari dah ni. Kita ubah size dululah. Yang ni saya delete. Yang ni kosong. Ini bagi kecilkan. Ini buah apa langsat. Pisang. Strawberry. Masukkan ke petak-petak dia betul-betul. Jangan terkeluar masuk ke tanah orang. Mangga. Ini rambutan lagi. Ini kismis. Ini apple. Kismis, rambutan. Okay, saya harap selepas tutorial kali kedua ni 90% jadi buat. Cikgu Syam, nanti video ni ada recorded kan? So boleh tengok video semula kan? Cikgu Syam, nanti video ni ada recorded kan? So boleh tengok video semula kan? Tindakan pertama, kecilkan gambar ni. Supaya kita nak select mudah. Andainya kita besarkan, kita nak select tak boleh. Tak boleh nak select nanti. Kita kecilkan dulu. Untuk sementara waktu. Okay, lalu kita copy petak ini. Copy. Pergi ke J2 ni. Klik anak panah, paste. Pilih link ke picture. Dah tu kita test buah ni. Dia ikut tak? Dia ikut berubah, itu maknanya dah betul lah. Kemudian kita klik pada bunga ni. Yang dah siap rambutan ini. Pergi ke formula. Name manager. New. Gambar 5. Tak boleh dah 4. 3 tak boleh. Dah ada dah. Kat bawah ni. Delete semua. Sama dengan. Ink. Dex. Kurungan. Select petak. Buah. Koma. Mesh. Kurungan. Tik angka pengubah, koma, select number, nombor 2 hilang, koma, 0, tutup, ok, gambar 5 close, ini nombor 2, dah jadi, klik pada rambutan, atas ni, delete, masukkan gambar 5. Enter. Dah berubah. Dah. Okay. Baik. Kita bagi masa 2 minit untuk buat. Dari sekarang. Apa telefon. Cikgu Satya Leka boleh buat tutorial kedua. Cikgu Rohana nanti boleh tonton balik videonya. Jadi kat sini dia punya formula sudah berubah menjadi gambar. Sebab kita dah rename muka surat ini menjadi gambar. Ini dia punya formula dia. Copy. Kita cuba masuk ke sini. Apa perasaan yang sudah berjaya? Boleh tulis perasaan anda. Dan sila tulis perasaan yang gagal. Okay, seronok.
perasaan hebat, merasa hebat ni. Kita belum itu gabung lagi ni. Syukur, seronok, puas, puas hati, stres. Stres. Saya ada ubat ni, tapi ubat sakit perut, ubat angin. Best. Rasanya lain kali kot kita campur yang gabung tu. Ada yang dah pening, ada yang dah stres, lawyer pun ada. Semoga yang seronok lebih ramai daripada yang stres. Seronok walaupun lewat masuk. Rupanya kita sudah hampir 2 jam ni, 6 minit lagi. Berpeluh sudah. Cikgu Sundra berpeluh. Cikgu Yunus, bila saya buat, dia keluar apa? Syntax of this name is correct. Kat mana tu masalah? Mungkin pada ini, pada formula ini. Formula ni tak boleh tiru saya 100%. Kena tengok komputer cikgu juga. Letih eh? Letih. Tension pun ada, geram pun ada. Lepas ni boleh mandilah. Yang sudah dah berpeluh tu. Okay, sudah 2 jam. Saya rasa saya pun agak sudah bateri agak low weak. Dah weak juga. Nanti cikgu yang gagal tu tengok nanti dekat YouTube Ini saya punya YouTube, www.youtube.com/syamtvmedia. Video ni 2 jam, panjang. Dah jadi ke tidak tahu, dia rekod tu. Jadi kita akan upload pecah-pecah supaya dia boleh cepat naik. Kalau 2 jam direct tak boleh upload. Sejam pun lama, biasa saya buat 15-20 minit, 15-20. Okey, ada pertanyaan? Okey, tahniah okay. Marina. Para peserta, kalau ada barang persoalan boleh pointkan mikrofon. Okey, para peserta, kalau ada barang persoalan boleh pointkan mikrofon, boleh terus bertanya kepada penceramah kita ataupun boleh type dekat ruangan chat. Untuk pengetahuan semua, sesi ini telah berdirektan dan kita boleh lihat kembali. Okey, kalau ada sebarang persoalan, saya nak ucapkan terima kasih kepada penceramah kita iaitu Kirisha dan juga kepada semua peserta ceramai 152 orang ni yang telah mengikuti. Okey, untuk kehadiran ini tak boleh nak direkod dalam SPLKPM sebab jam Jadi macam mana saya nak dapatkan email semua ni? Sebab email yang cikgu bagi tadi bercampur antara yang join dan tak join ni. Sekejap saya buat katanya boleh dapat kehadiran juga sini. Okey, tak apalah. Nampaknya banyak cerita juga nak buat tu. Yang tadi dah kita pakai. Tapi nak spread yang hadir tak hadir. Ya, suara Cikgu Nurung tu. Apa Cikgu Ezwari? Mana? Cikgu Ezwari ada tunjuk tadi. Oh, ada dah. Oh, tu. Ada dah. GG pendaftaran tu. Terima kasih. Cikgu Azli dah bagi. Sahabat dah bagi. Cikgu Syam. Ya. Yeah. Cik Darul ada masalah dari komputer. So, gunakan. Cikgu Syam. Cik Darul ada masalah. Okey, perhatian semua. So, gunakan link yang. Ada 150 orang. Cikgu Azli bagi tu. Bila tengok dekat ruangan chat tu, ada. Okey, baik. Bila tengok dekat ruangan chat tu, ada daripada Cik Zani ada link pendaftaran. Para peserta pastikan sebelum live daripada hangout meeting ni, pastikan telah isi dahulu form pendaftaran. Jika ada apa pun boleh tulis. Isi je kalau nak. Hangout meeting ini. Sepang kat Selangor. Ya betul lah, Sepang Selangor. Boleh diisi dulu, boleh left.
Mungkin ramai sangat yang masuk kursus lately ni. Jadi server untuk apa tu? Jam. Tak apa kalau dapat sijil, alhamdulillah. Kalau tak dapat, ilmu dah ada dah kan. Dah ada dapat ilmu dari ni. Dari KL daerah apa ya? KL daerah. Daerah apa ya KL? Wilayah Persekutuan. Oh, dia punya kotak pendaftaran tu nak daerah ya.